Ja. Ha. Hey, KL pasti mari cari Ja ni. Ha. Ha. Ya anu. Yo yo minat Ja masuk ha, masuk dekat Hatong. Hatong. Apa tu? Betong. Ha, Hatong. Ha, yo mari di betong tu Ja. Aci, aci Ja. Ha, KL pasti Ja. Ngoce Ja tu. Takut buat apa? Cak hatu ya leh Ja ni ni ni. Dah, ada dua jalan. Ha, tak wei Ja tah ni. Ha, Ja ni Ja ni alon. Nah, nama gapo nak tanya nama, tanya nama. Nama pun. Nama lah. Adik-adik tu, adik tu. Adik anilah. Huhu, lahuhu. Lahuhu. Buke, tanya molek, tanya adik yo molek adik yo. Adik amo pun. Ayak ba. Ya, nama. Nama Nasrun. Nama Nasrun. Nasrun. Ha. Nasrun. Nasrun. Macam nama Mani Ijab. Ha, Mani Ijab. Mani Ijab. Oh, how old are you? No. No game no. No today? Ha, kecek tak. Hah? What today? What? Ha, tak tanya, tanya adik yo nam kecek bahasa Mak Saleh. Ngak adik yo. Woman eat leaf. Ya kan. Tak goyak adik. Ya kan, cik malu. Mecelu. Telun lu. Lu wake in. Dulu in. No, no, no. No. Kepala lelaki. Yes. Yes. Oh. Okay. Terima kasih. Kok gama, kok gama ngaya ni. Mek ni mek nak minum kok gama hatu. Aku gama. 1 2 3. Okey, bye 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 bye. Bye bye. Selamat jalan dekat. Mini ip beli. Yes. Jo.